Assalamualaikum dan salam sejahtera. Salah satu pengiraan asas yang perlu dilakukan untuk mengira kos di sebuah kilang ialah membahagikan kos bagi perkara yang melibatkan lebih dari satu jabatan. Misalnya, kos gaji bagi seorang pekerja yang bekerja di lebih dari satu jabatan. Kos insurans yang dibayar bagi keseluruhan ruang tapi sebenarnya ruang berkenaan mempunyai lebih dari satu fungsi. Antara asas yang boleh digunakan untuk membahagikan kos berkenaan ialah jam bekerja. Misalnya, seorang yang bekerja di dua buah jabatan akan dibahagikan gajinya mengikut jam bekerja di jabatan berkenaan. Jam penggunaan, sebuah mesin yang memainkan peranan ataupun sebuah mesin yang memberikan perkhidmatan kepada lebih daripada dua jabatan boleh dibahagikan kos penggunaan mesin tersebut mengikut jam penggunaan. Manakala, kos yang dikenakan mengikut luas kawasan boleh dibahagikan kos mengikut jabatan mengikut keluasan jabatan berkenaan. Selain itu, ada juga alternatif di mana penentuan pembahagian kos boleh dibuat melalui pengiraan tepat ataupun penggunaan sebenar jabatan berkenaan. Cuba lihat contoh ini. Perniagaan anda menanggung kos premium insurans kebakaran yang dicajkan mengikut keluasan ruang. Asas manakah yang sesuai digunakan untuk membahagikan kos insurans kebakaran? Jam bekerja, jam penggunaan, luas, pengiraan tepat atau bilangan pekerja. Jam bekerja tidak berkaitan dengan pembahagian kos premium insurans. Jam penggunaan juga tidak berkaitan dengan premium insurans kebakaran. Pengiraan tepat juga tidak perlu dilakukan kerana pengagihan insurans kebakaran tidak berdasarkan pengiraan tepat sesuatu fungsi jabatan. Bilangan pekerja juga tidak berkaitan kerana insurans bagi kebakaran adalah dikenakan kepada ruang fizikal. Ia tidak berkaitan dengan bilangan pekerja. Maka luas adalah pilihan yang paling tepat untuk mengagihkan kos premium insurans kebakaran bagi dua buah jabatan yang berkongsi premium insurans yang sama. Sekarang cabar diri anda untuk menentukan apakah asas agihan yang sesuai untuk mengagihkan kos gaji untuk pekerja yang bekerja di kedua-dua jabatan pengeluaran dan juga jabatan pentadbiran. Selamat mencuba.